Okay, hi. Hari ni, malam ni saya nak tunjukkan cara macam mana nak buat Anyflip mudah. So, saya tekan ni lain. Saya ada memang ada satu button Anyflip lah. So, saya boleh buat bila masa. Okay, sekali yang kita buat dia memang auto-save lah macam kalau ada guna Canva kan. So, dia memang ada dalam ni. Kita nak edit ke, nak edit dia punya setting ke. Sebab kita boleh set ni. Orang boleh download, tak boleh download. Orang boleh zoom, tak boleh zoom. Orang, lepas tu cara selak dia, corak dia, semua boleh tukar. Okay. So, semudah add new book aja. Okay, tadi saya dah letak satu file yang sebelum ni saya tak pernah upload. Ada saya simpan lah tapi tak lah. Saja nak buat contoh. So, desktop. Janji kita dah tukar dalam bentuk PDF lah ni. Tadi saya ada save daripada simpanan. Okay, tengok. Okay, sambil dia convert ni kepada bentuk Anyflip. Okay, sebab dia kecil. So, tengok ni tajuk dia saya tak tukar. Okay, kita boleh tukar title depan ni. Katalah saya nak buat Miss Aiken Book. Contoh eh. So, kita nak buat lah mungkin korang-korang thesis lah. Thesis 2.0 contoh eh. Lepas tu kita boleh tukar-tukar. Okay, ni dia dah upload ni. Sebabkan ini gambar ni kan. Okay. So kalau dia nak selak ni boleh guna ni. Nampak? Ni asal ni yang standard. Okay. Kemudian kita ada banyak template ni. Template ni yang tengok kat sini. Kalau nak tukar lah. Kalau tak nak, nak simple-simple, guna je lah. Tapi kalau kita nak tukar pun lagi simple je. Dia tak ada buat apa-apa. Dia just you click. Lepas tu dia tukar belakang kan macam tu gitu je. Nampak? Lepas tu mungkin nak cantik-cantik, nak colourful, nak ada macam ni sikit. Pilih je yang mana. Okay. Sebenarnya dah siap dah ni. Cuma kalau kita nak gedeban-gedebankan sikit kan. Ni advance dia. Okay. Preloader title color ni. Tengok. Kita nak tukar-tukar kali-kali dia preview picture ni. Maksudnya belakang ni. Kalau you ada gambar lain. Bolehlah upload. Macam kat belakang ni nak letak gambar sendiri. Bolehlah tukar. Okay. Lepas tu preloader ni. Lepas tu ada toolbar setting. Boleh edit lah. Macam-macam. Benda ni explore. Okay. Font color. Background dia. Okay. Lepas tu nak tunjuk-tunjuk benda, ada benda nak tengok, ada benda tak nak kan. Lepas tu share button ni, macam ni kan, ada kat sini ada share button. Nampak ni social share semua. Kalau kita tak nak, dia tak adalah nampak. Okay, kejap lagi boleh tukar. Okay, tunggu dia tukar kejap lagi. So main kat situ je, Facebook share. Kalau nak boleh aja tekan eh. Try and error guys. Okay, lepas tu ada watermark, kalau nak buat watermark. Lepas tu kita nak page flipping sound ni. Kan kita nak. Kejap, tak dengar lah pula. Terselur, okay. Masa tak dengar kat sini? Sekejap lagi dengar lah. Okay. Okay, ni ada. Okay, background sound. Macam ni ada. Saya letak lagu Titanic semua. Tapi make sure you download dulu lah. Okay. Lepas tu ada. Ada macam-macam. Ada boleh letak number phone. Ada boleh full screen. Lepas tu ada sini-sini boleh main-main kat sini. Eh. Ada background position. Ni. Saya pun tak adalah habis explore. Saya guna mana-mana yang saya rasa saya nak guna. Okay. Lepas tu ada flipping tepi ni. Ada yang macam bergenduk gigi-gigi lah semua. Macam-macam. HTML. Tukar lah. Macam saya atas saya tukar. Yang last tu saya tukar turquoise lah, macam tu. Button ni kalau putih kan. So kalau ada apa-apa tukar, apply change. Oh ni tadi apply change tadi yang saya buat social share. Saya tak nak bahan ni senang nak di share. You boleh view je. So tak adalah nampak tadi ada share kat sini dah. Tak ada. Baru bunyi. Nampak tak? Gitu. Sebab kita baru apa-apa kita ubah tadi kita tekan apply change ni. Gitu. So kalau nak simpan save and close. Tapi kalau nanti bila nak dia ada balik. Okay. Lepas tu kita nak sebarkan. Okay ni share. Nampak? Ada QR code, ada dia punya link, semua ni lah. Copy je ni. Lepas tu as simple as you bagi dekat kawan-kawan you. Macam tu. Okay? Katakanlah saya bagi, nanti saya bagi kat you all lah. Mana? My folder. Mana folder diri sendiri ni? Okay, nanti ni. Okay, enter. Ni lah kita sharekan. Nanti akan share kat you guys. Tu je, simple sangat-sangat. Kalau tak nanti-nanti baru nak tukar, nanti-nantilah. Save and close. Simpan. Okay, nampak dia ada kat sini. You boleh lepas ni nak edit. You boleh lepas ni nak apa ni. Disable apa benda. Edit text version. Nak download. Download saya tak pernah pakai. Maksudnya saya boleh simpan lah dekat tempat lain. Okay, boleh clone kan. Cuma nak tukar macam bentuk lain. Gitu, tak nak pun boleh delete. Gitu. Itu sahaja. Okay, saya nak tunjuk hasil dia. Saya buka link ni. Kalau ni dah di share ni tadi kan. So simple je lah. Kalau you boleh tengok you punya ni. You selak kat sini. Sampailah habis macam tu je. Lepas tu kalau nak macam nak apa? Nak nampak lebih kadang-kadang bila kita landscape kan, kadang-kadang macam jadual, macam transgresi kadang lebar kan. So ada page-page tengah tu yang kita landscape kan. So suruh kawan buat auto rotate ni. So bila auto rotate nampak dia akan dua page kali macam tu. Dah habis tadi. Masa lagu kadang-kadang banyak tak adalah boring macam tu. Bila saja macam ni. Itu saja.